Astaga. Oke guys, ini adalah Proton Saga FLX. Kata owner dia tadi, keluar lambang bateri bila kita hidupkan enjin ni. Oke, kita akan coba cek. Kita hidupkan enjin. Oke, memang betul. Keluar lambang bateri. Oke. Jadi kita akan coba cek dan tes apa masalah dia. Artinya ada antara fuse, relay ke apakah. Tapi biasa fuse ataupun dia punya alternator, puli lah masalah dia. Kalau macam ni, kita akan cek dia punya wire pergi alternator, semua tu kita kena cek juga. Okay, alright. Okay guys, kita akan cek Proton Saga FLX keluar lambang bateri. Okay. Okay guys, kita sudah buka bonet dia dan kita akan cek. Okay guys, kita sudah buka alternator ni. Dan so kenapa saya buka alternator ni? Disebabkan ada lambang bateri keluar dekat meter sana. Kita pun sudah kongsi kepada anda dan dapat tengok apa yang terjadi dekat meter sana. Jadi dia punya lambang bateri tu dia keluar dekat meter. Dan sebelum saya membuka dia punya alternator ni, alternator, saya juga cek dia punya fuse. Fuse dia masih okey, masih okey. Fuse dia 30A tu. Fuse dia tidak putus. Okey, itu yang pertama. Yang kedua, saya test, saya hidupkan enjin. Hidupkan enjin, lepas tu cabut wire bateri. Wire bateri negatif ataupun positif boleh cuba. Dan enjin terus mati, enjin terus padam. Itu masalah yang kedua lah, saya sudah cek. Dan yang ketiga, saya sudah juga cek dia punya bagian wire yang pergi sini, wire pergi sini dan juga bagian sini tiada kesan-kesan kerosakan seperti wire terputus ataupun longgar lah. So itu perkara, ada beberapa perkara yang perlu kita cek sebelum kita membuka alternator ni. Sekiranya ada keluar lambang bateri dekat meter. Okay, so kita sudah cek semua tu, semua dalam keadaan baik, barulah kita buka alternator sebiji macam ni. Okay, untuk Proton FLX ni dia ada part-part dalam alternator lah. Okay, inilah alternator sebiji. Okay, kita kena cek semua dekat dalam ni juga. Okay, dia ada angus ataupun terbakar kah? So itu kita kena cek betul-betul. Dan yang kedua, kita kena cek dia punya puli ni. Okay, puli ni kita boleh buka. Untuk jenis FLX ni kita kena cek dia punya puli juga. Okay, kita boleh buka cap ni. Okay, kita boleh nampak dia punya, kita menggunakan special tools sekiranya kita nak buka puli ni. Okay, puli ni menggunakan bearing. Dia ada bearing dalam ni. Macam mana kita nak test puli ni masih bagus ataupun tidak, kita kena pusing-pusing dia macam tu. Sekiranya puli ni masih bagus, kita pusing macam tu, di bagian dalam tu macam ada patah balik macam tu. Dia akan patah balik. Dia akan patah balik. Maksudnya dia tidak ikut sekali. Dia macam ada spring bagian dalam. Dia macam ada bearing lah. Bearing tu tidak jam. Ataupun dia punya sub tu tidak ikut sekali. Walaupun kita sudah patah balik, dia tetap pergi sana. Jadi sekarang ni saya sudah cek dia punya puli. Dia lebih kurang jam lah. Dia punya bagian dalam ni sudah jam. Bila kita pusing dia tidak patah balik. Maksudnya macam tiada spring dalam ni. So ini yang pertama, saya dapat kesan masalah dia. Dia punya bearing ni sudah jam, jam. Jadi untuk membuka dia, seperti kita akan buka satu persatu, cek ke semua. Kita akan cek ke semua alternator ni, bukan puli ni saja. Kita kena cek semua.
Mana tahu dia punya bahagian dalam ini terbakar ataupun hangus. Dan juga bagian belakang sini ada karbon. Okay? Ada karbon 2 biji lah. Dia ada 2 batang karbon. Dia karbon tu kalau sekiranya dah habis, sama juga dia akan keluar lambang bateri. Jadi untuk membuka dia kita kena menggunakan special tools seperti macam ni lah. Dia ada banyak gigi. So benda ni kita boleh beli dekat Shopee ke, dekat hardware pun ada jual. So benda kecil. Okay. Kita akan sambung menggunakan size 17 dan kita akan buka menggunakan ni lah. Okay. Lepas tu dah terbuka. So macam ni keadaan dia. So memang jam. Sepatutnya dia boleh pusing tau. Dia boleh pusing. Okay. Dia akan boleh pusing. Tapi ini jam. Dia punya bearing puli ni, puli alternator ni dah jam. So kita kena ganti ni. Itu yang pertama yang saya dapat suspek lah masalah dia. Okay. Dapat suspek ini masalah dia. Okay. Yang seterusnya kita akan membuka satu persatu lah. Kita akan membuka bagian alternator ni dengan menggunakan size nombor 8. Okay. Sepanah macam ni. Akan buka. Okay. Okay. Okay, ini bagian dalam ya. Bearing ujung. Di sini ada bearing juga. Okay, keadaan dia macam ni. Kita boleh goyang-goyang dia, memang ada goyang. Okay, bagian dalam ni kita kena cek dia ada hangus ataupun tidak. So ini kereta, ini alternator dalam keadaan baik. Okay, cuma bearing dia ada bunyi. Dan di sini sudah kena makan sedikit. Okay. So kita boleh bersihkan menggunakan kertas pasir. So ini bagian sini oke. Sini memang masih oke lah. Macam mana kita nak tahu dia oke atau tidak? Kita coba cek cara manual dulu. Sekiranya ada hangus kah? Dia ada terbakar kah? So itu kita boleh nilai sendirilah. Jadi di bagian apa yang saya tengok ni, wire semua masih elok, tiada bekas terbakar. So dia masih bagus. Oke, yang seterusnya dia punya ni. Oke. Tembaga dia ni pastikan tiada hangus juga. Kita tengok bagian sini tiada bekas-bekas terbakar. Dan apa yang saya periksa ni, apa yang saya dapat kesan dia punya karbon ni, karbon dia terlalu dah habis. Karbon dia terlalu pendek dah. Karbon dia ada dalam ni. Karbon dia bagian dalam ni terlalu pendek. So itu juga boleh mengakibatkan bateri, lambang bateri itu keluar dekat meter. Jadi begini komponen ya, komponen alternator yang kita boleh cek secara manual lah. Oke. Jadi sekarang apa yang bermasalah, kenapa dia keluar lambang bateri dekat meter? Satu dia puli ni. Puli dia jam dan juga dia punya karbon. Karbon dia terlalu pendek. Sepatutnya dia panjang dia panjang sikit. Dia akan keluar panjang, So itulah masalah kenapa keluar lambang bateri. So kalau masalah sebegini, kita boleh tukar dia punya karbon kita boleh tukar karbon dan juga tukar dia punya puli. Ada juga setengah customer dia nampak ada lambang ataupun ada masalah alternator, dia akan tukar sketul alternator.
So makan belanja yang mahal lah. Tengok pada kerusakan. Kalau contoh lah alternator lama kita yang original, dia ada rosak bagian ni dengan bagian tengah sini. Oke, bagian tengah ni ada rosak. Bagi saya lagi bagus kita tukar baru. Oke, sebab ini mahal. Tembaga dia mahal sekiranya kita minta buat nih. Oke. Dan satu lagi, sekiranya alternator yang baru ataupun alternator yang kita beli tu, dia tidak sama dengan ni ya. Dia punya tembaga tu dia tidak sama. Mungkin ada alternator yang kecil menggunakan tembaga yang kecil. Nah, kalau yang original ni dia pakai tembaga yang besar. So benda ni kita boleh repair sebenarnya. Sebab dia boleh bertahan lebih lama. Oke. Jadi sebelumnya kita selamatkan dulu alternator yang kita ada nih, yang original. Sebab dia punya kualiti, dia punya tembaga tu lebih baik lah daripada yang bukan ori. Dan satu lagi, kalau kita nak ganti yang original, mahal lah sebenarnya. Mahal, lebih kurang dalam 400 ke 500 macam tu. So kita tengok pada customer, dia ada duit ataupun tiada, ataupun kurang. Kita cuba meringankan beban customer. Apa yang kita boleh bantu, kita bantu. Jadi sekarang kita bantu dia tukar dia punya carbon dan juga dia punya puli ni. Puli dia bermasalah dengan carbon. So begitu juga dengan bearing dia. Oke, kita akan ganti bearing ni supaya supaya tahan lama lah. Alternator ini dapat tahan lama. Bearing dia ada longgar, ada berbunyi. Bila kita pusing berbunyi. Jadi itu saja perkongsian saya pada hari ini. Semoga bermanfaat kepada anda semua. Jangan lupa tekan subscribe dan share video ini sekiranya bermakna kepada anda semua. Oke guys, terima kasih kerana menonton.